Ready for the next battle. Round one. Fight. Acabar com isso agora. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Fight.
할 거 있어. 라운드 4 파이트. 라운드 1 파이트. 라운드 1 파이트.
fight. Vamos acabar com isso agora. Great. Round 5. Fight. KO. Round 6. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Get ready for the next battle. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Bars. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight.